10 kes strok haba dan kelesuan haba direkodkan Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu JKNT sejak musim panas dan kering berlaku di negeri itu bermula April lalu. Kesemua kes dikesan selepas mangsa mendapatkan rawatan di fasiliti kesihatan seluruh negeri. Pengarah JKNT Datuk Dr. Kasemani Embong berkata kebanyakan kes disebabkan pesakit terdedah terlalu lama dengan cuaca panas, terutamanya buruh binaan dan pekerja ladang. Kes terakhir yang dilaporkan berlaku pada 8 Mei lalu. Tetapi kesemuanya telah pun keluar ataupun discharge daripada ward lah. Dia menerima rawatan berapa hari? Kebanyakannya macam 2 atau 3 hari macam tu saja. Selalunya datang apabila selepas terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang berada di tengah panas. Jadi dia akan merasa pening, ada loya, muntah, so dia akan mendapat rawatan di fasiliti kesihatan kita lah.